Haziq, cuba masakkan mie berat guna mozzarella cheese banyak-banyak. Jom kita try. Tak tahu nak jadi apa, jom kan kita try. Saksikanlah 38 keping cheese. Sorry, bukan 38. 48. Macam biasa. Kita akan menggunakan kambing perak daripada Pak Mat Wastan. Kita buka api dalam kadar yang tak seberapa panas. Menggelegok apa tengok tu dia punya ni. Tak melekat tu, tak melekat. Kita akan biar dulu. Lepas tu sekejap baru kita nak try kalih tu. Berat, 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 berat. Disebabkan kita balut dia terlampau tebal, masak dia lebih kurang dalam 20 minit. Tapi kalau kambing Pak Mat habis 10 minit, siap dah. Nampaknya Haziq kena masak sikit daging ni baru tak cheese. So kita try tutup.